Bursa Malaysia dibuka rendah pagi tadi susulan jangkaan satu lagi kenaikan kadar faedah oleh Rizab Persekutuan Amerika Syarikat pada mesyuarat jawatankuasa pasaran terbuka persekutuan yang dijadual pada awal Mei. Setakat pukul 12.30 tengah hari tadi, Bursa Malaysia susut 5.72 mata kepada 1,426.64 mata. Tiga kaunter saham aktif antaranya Fitters naik 0.5 sen kepada 2 sen, Pharma meningkat 4.5 sen kepada 42 sen dan Selut susut 43 sen kepada RM1.22. Manakala saham yang mencatat keuntungan, MPI bertambah 16 sen kepada RM28.56. CEB meningkat 12 sen kepada RM1.52. Manakala DKSH naik 10 sen kepada RM5.08.